Kerajaan negeri berjaya menarik pelaburan berjumlah 801 juta ringgit sejak Jun 2018 sehingga kini, yang membuktikan Terengganu terus kekal kukuh sebagai sebuah destinasi pilihan bagi pelaburan asing dan domestik dalam sektor perindustrian. Pengerusi Jawatan Kuasa Perdagangan, Perindustrian, Pembangunan Wilayah dan Kesejahteraan Pentadbiran Negeri, Datuk Tengku Hasan Tengku Omar berkata, nilai pelaburan tersebut melibatkan hampir keseluruhan daerah di negeri ini. Kemaman 661,729,087. Nah, saya baca angka senang jati. Kemaman tadi 661,729,087 macam nombor telefon. Dungun 35,797,732. Marang 4424,165. Kuala Terengganu 15,486,520. Hulu Terengganu 49,391,647. Kuala Nerus 980,000. Saya ingat ni. Besuk 33,73,427. Jumlah angka besarnya 801,546,578. Beliau berkata demikian ketika menjawab soalan lisan Rosli Daud, BN Bukit Besi pada sidang Dewan Undangan Negeri ke-14 di Wisma Darul Iman, Kuala Terengganu. Tengku Hasan berkata pihaknya yakin dengan adanya kemasukan pelabur dari luar, ianya mampu memudahkan usaha kerajaan menunaikan janji manifesto menyediakan 20,000 peluang pekerjaan dalam masa 4 tahun.